Kenapa gini? Nama saya Muhammad Sufian Sliman. Sebenarnya penat jogging kat sini. Tapi itulah. Jogging buat apa? Jogging buat apa untuk kita punya energi bagi tinggi lagi. Kita punya... Tingkatan berapa ni? Tingkatan 2 je. Tingkatan 2 besar ni. Oh, ni boleh main bola sepak ni. Apa sukan main? Sukan apa main? Saya main rugby je. Oh, dahsyat ni. Tapi saya tak bawa je. Ya. Dah sampai level mana dah? Level sekolah lagi je. Ya. Kelab ada juga. Oh, kalau dunia mana yang bagus? Rugby New Zealand ke? New Zealand. New Zealand saya dipanggil lepas tu saya tolak. Oh, tolak eh. Saya tolak. Yang ni siapa? Yang ni. Nama kita nama rugby Cowboys. Oh, ni hari ni program apa hari ni ramai-ramai ni? Jogging. Jogging. Berapa kilometer? 4 kilometer. Berapa ramai peserta? Ramai juga. Oh ya. Ni sekolah Bukit Indah ya? Sekolah Kosas. Oh, Kosas. Yang ni tingkatan berapa ni? Tingkatan 4. Oh, badan sukan apa main? Rugby. Rugby? Ha, itu satu tim ni semua. Oh, ni semua tim rugby ya? Ha. Oh, cikgu yang tu ya? Coach. Coach. Mana pernah join championship ke? Tengah nak join sebelah 4 ya. Sebelah 4. Apa nama tournament tu? Sedang. Sedang. Marilah apa coach, saya interview sikit. Tak apa 2 minit. Tak apa, atas motor pun boleh. Ini kita punya coach rugby SK Taman Kosar, cikgu ke? Tak, bukan. Luarlah. Dah berapa lama latih budak-budak ni? Dalam 2 tahun lah. 2 tahun. Memang ada basic ni Johor rugby ni. Pernah join mana-mana? Kejohan lah. Pernah lah. Ya, pernah menang level mana? State ke? Zone ke? State di apa negeri mana tu? Untuk Selangor. Selangor. Tahun berapa? Di mana? Tahun 2019. Di mana? Di Terengganu. Oh, main sampai Terengganu ke? Nombor 1 ke? Tak, nombor kita dapat nombor 3. Berapa pasukan ambil bahagian? Dalam 13 negeri. 13 negeri. Wah, satu Malaysia lah. Satu Malaysia. You start pada bila main rugby ni? Daripada sekolah? Daripada umur sekolah berapa lah, tahun? Umur 13 tahun. Ya, yeah, sekolah mana dulu asal? Saya asal SMK Taman Kosas. Kemudian sekolah sukan di Kemang Kota Ismail. Di mana tu sekolah sukan tu? Di Johor. Kota ni, Bandar Penawar. Oh, sekarang dah tukar nama? Dah tukar nama sekolah sukan di Kemang Kota Ismail. Sultan Ismail? TMJ nama apa? TMJ Tunggu Ismail. Nama TMJ itulah. TMJ Tunggu Kota Johor. Tunggu Kota Johor. Nama dia Ismail ya? Bapak dia Ibrahim kan? Tahun berapa yang belajar sana? Tahun 2017 hingga 2022. Pergi belajar Bandar Penawar tu, apa hasilnya? Adakah menjadi ahli sukan peringkat nasional ke? Jadi ahli sukan. Sebagai pemain rugby ya? Sebagai pemain rugby. Jadi sekarang ni coach latih budak-budak tu jadi pemain rugby SK Taman Kosas. Yep. Berapa ramai lelaki, berapa ramai perempuan? Lelaki dalam ada dalam 20 orang, perempuan ada dalam 31 orang. Perempuan lagi ramai? 31? Jadi bila championship tu, kejohanan tu bila? Kejohanan untuk lelaki pada 28 di Serdang. 28 dan Serdang. Kemudian? Poin pun tadi yang sama 28 naik bulan 4 di Semesti. Jadi dia ni ke Liga ke ataupun kalah mati? Liga. Liga? Ni dah pernah memenangi peringkat Selangor? Untuk pasukan mana? Sekolah Taman Kosar? Belum lagi. Belum? In progress. Okey. Kata akhir bagi semangat pada budak-budak siapa SK Taman Kosar nak join ke? Bagaimana nak kontak siapa, berapa kena bayar ke? Tak perlu, tiada yuran. Jadi hanya datang training pada pukul 9 pagi buat sementara ini. Cuti sekolah hanya datang pada 9 pagi di Padang MPJ, kemudian 4 petang di Padang Sekolah Taman Kosas. Yang TMJ pagi itu you punya budak-budak ya? Bukan. Bukan sini je, Kosas. Kosas?
Oh, bukan yang saya pakcik pernah nampak budak-budak training di padang MPAJ tu. Oh, MPAJ betul lah pagi. Oh, pagi ya. Pagi tu. Oh, petang di padang. Petang di padang sebelum kita masuk. Bagaimana nak bagi insentif budak-budak tu supaya rajin training ke, berminat ke? Kadang-kadang mungkin dia orang malas nak bangun pagi, bangun tidur. Dekat daripada rugby lah kita akan didik dia orang supaya disiplin. Betul ke rugby ni mudah cedera, kecederaan? Oh, tak injet. Kalau training tak, kalau tak training dia memang mudah. Dalam game lah. Macam mana nak mengelakkan daripada cedera? Latihan lah setiap hari supaya badan kita ready untuk keluar. Dia latihan tu apa, berlari, jogging? Kita akan ada lah dalam dalam sehari mungkin ada berlari. Esok kita akan mulakan dengan strength training. Berikutnya mungkin fitness training berselang-seli. Ada nampak pekat peringkat nasional ke peringkat state ke? Ada. Okey, sama nama tuan siapa? Saya Ahmad Zul Husni. Ahmad Zul Husni. Ahmad Zul Husni. Rusli. Husni. Okay, terima kasih. Jumpa lagi.